Dia nak compare zaman tu dengan zaman sekarang. Dia boleh bawa bukti tak bahawa zaman sekarang ini lebih ramai orang bunuh diri berbanding 33 bulan tersebut. Jadi kalau datang daripada pembangkang seperti Papa Gomo, Papu Kari, even Raja Petra yang terbuang itu, kenapa tiba-tiba kerajaan Anwar yang dikatakan deraka? Agong dah bertitah tidak ada lagi tukar kerajaan. Siapa yang beria-ia kata nak tukar kerajaan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah geng, kita bersama lagi. Okey geng. Okay. Gen. Okey geng, bau baru-baru ni berlaku lah perhimpunan sampah-sampah dekat depan istana. Habis bentar parang sampah-sampah di depan istana oleh puak-puak ataupun orang-orang yang gairah yang mabuk kuasa yang gila kuasa. So, itu adalah satu perhimpunan yang tak ada arah yang depa habis modal untuk nak tumbangkan kerajaan Anwar. Sehari sebelum tu, Tuan Dr. Mahathir ada buat satu sidang media. Oh, dia cukup gelabah punya. Dia cukup bundah gulana hu haram. Macam mana dia nak tumbangkan Anwar Ibrahim? Macam mana dia nak burukkan Anwar Ibrahim? Sehinggalah dia terpaksa terkedepan melebihi daripada anak dia. Sedangkan yang kena siasat, yang yang dipanggil oleh SPRM, yang yang dititahkan oleh SPRM yang apa yang diberikan arahan oleh SPRM tu untuk anak dia Mirzan Mahadi orang kaya di dalam Malaysia untuk declare aset kekayaan dalam masa 30 hari. Babe, walaupun Mahadi petikai pelbagai oh kena ambil statement kena declare kekayaan daripada tahun 81 ke 82 daripada anak dia berumur So waktu Mirzan berumur 20 tahun, Mirzan kena declare kekayaan dia bermula Mirzan umur 20 tahun hinggalah 60 lebih kalau tak silap sekarang ni. So Mahathir mempertikaikan arahan SPRM. So apa dah hal mah? Kan kalau waktu tu anak dia ada syarikat, so bolehlah print statement. Print balik statement-statement. Buktikan macam mana per, perjalanan kekayaan hang perjalanan sepanjang tempoh kekayaan hang. Tu je. Han nak buat payah apa? Ya, Han nak buat susah apa? Lepas tu macam-macam lah. Ni yang Mahdi Muhammad ni dia dah tak ada arah, dia ada guna, guna dia ada huwa, dia sakit hati dekat tindakan kerajaan, tindakan SPRM, tindakan, tindakan polis. teman-teman baru ni dia keluarkan kenyataan kata ni bangsa India tidak setia kepada Malaysia sehingga kan ada orang buat laporan polis terhadap dia dan dia disiasat ni nak abang pergi ke segala-galanya apa yang berlaku pada Mahathir ni mula pada diri dia diri dia yang masalah lepas tu bila orang buat laporan polis polis terpaksa buat siasatan polis ter, yang dia terpaksa ambil tindakan So siapa yang mula? Kalau hang jaga mulut, orang pun takkan balun hang lah. Orang orang pun takkan buat laporan lah. Sebab hang tak jaga mulut, hang tak, hang tak jaga tutur kata hang. Sebab tu disiasat. Macam ni ke yang orang kata wali Allah? ah eh? Yang wala'un walatun walatun pun tak pakai kata tun ni wali Allah. Wali Allah kot celah mana? Okey, yang satu, yang saat-saat ni soal tun Dr. Mahdi. Yang kedua soal Cik Gubat. Cik Gubat ni dia yang bukan main lagi. Alhamdulillah, Alhamdulillah. Tiga orang ahli parlimen daripada Perikatan Nasional. Ya akan di akan diterima menghadap yang di Pertuan Agong. Oh kita akan ni, kita akan tu ni pak-pak wala tu wala tu ni pun pakak-pakak. Alhamdulillah. Aku ada buat satu video ucapan Cik Gubat di dalam channel aku ni. Hampa boleh masuk playlist, hampa boleh tengok ucapan dan apakah tindakan sekarang ni? Apakah kesan disebabkan ucapan dia tu sebab dia menipu dan dia menggunakan nama istana kononnya tiga orang ahli parlimen daripada Perikatan Nasional akan akan diterima akan diterima menghadap last kali istana pengawal istana sendiri yang buat laporan polis supaya siasat cek gubat satu bab dan yang kedua perhimpunan yang diadakan di depan pintu istana tu pun Cikgu Bat kena juga ada ada orang pibat laporan polis so perhimpunan tu satu perhimpunan haram. So of course lah bila perhimpunan haram akan disiasat. Lepas tu pula tular satu gambar apa semua supaya daripada pas bawa ahli-ahli mai berkumpul di depan pintu istana. Turut disiasat dan Cikgu Bat katanya ada dua kertas siasatan yang dibuka untuk Cikgu Bat. Jadi tak apa, jom aku nak bawa dengan pasal -sama, sama jom kita dengar apa yang diperkatakan oleh Iswadi Moni soal Mahathir, soal kenyataan Mahathir, soal Maghoyan, betapa sakit hatinya Mahathir. Jom, sama-sama kita dengar apa yang diperkatakan oleh Iswadi Moni. Dan juga tentang uh, Mahathir punya press conference tempoh hari. Menarik ya, eh, tuan-tuan. Eh. So, pembunan tadi. Mahathir turun, de turun demo depan istana. Sekumpulan orang berhimpun di hadapan istana negara hari ini membawa surat rakyat dalam himpunan selamatkan tanah air kita. Suara rakyat ke istana negara. Mereka termasuk bekas Perdana Menteri uh, Dato' Mahathir Mohamad. Tanpa memberi sebarang dalil, pemimpin yang bersama Pakatan Pembangkang yang 98 tahun itu mendakwa akibat kenaikan kos dan ekonomi negara yang merudum kadar bunuh diri di kalangan masyarakat Melayu semakin membimbangkan. 17 orang orang Melayu yang bunuh diri ada yang membunuh mak yang bunuh ibu bapa kerana hilang punca dan tertekan sangat-sangat dakwanya tanpa mengemukakan sebarang bukti baik memorandum ini kemudian diserahkan kepada pegawai istana oleh empat pertubuhan bukan kerajaan NGO yang mendakwa mewakili Melayu dan Islam namun nama NGO berkenaan tidak didedahkan saya boleh nyatakan salah satunya adalah ISMA sebab apa kalau tuan-tuan tahu salah seorang pemimpin ISMA ada membawa ucapan kan ha. kalau pun bukan ISMA Wakilnya mesti ada. Mereka itu ada lain mendakwa kerajaan di bawah Anwar Ibrahim telah gagal dan menggesa yang dipertuan agung mengambil tindakan yang munasabah. Ish, ish, ish. Ia juga mendakwa Raja Melayu telah dihina susulan catatan blok yang mendakwa pembangkang cuba merasuah yang dipertuan agung. Ish, ish, ish. Selain itu juga mendakwa mahkamah telah mencerboh kuasa-kuasa Raja Melayu sebagai ketua hal ehwal agama Islam di negara negeri Malaysia. Antara yang hadir, Aminuddin Dudin Dahaya, yang mengakui salah satu daripada empat wakil NGO yang digelar sebagai pembela tanah air BAD atau dari Malaysia Cikgu BAD Aminuddin Yahya ini adalah seorang daripada Isma Cikgu BAD berkata uh, isu ketidakharmonian kaum dan ketidakseriman politik negara ini adalah hasil apa yang dipanggil sebagai AZD iaitu Anwar Zahid dan DAP uh, ah. dia kata ketidakharmonian kaum dia juga menuduh kerajaan menggunakan SPRM dan SKMM untuk mengekang perbezaan pendapat peserta menjulang melauangkan takbir sambil mengangkat semanduk rakyat bersama hemat Yang di-Pertuan Agong. Turut bergaug ya, uh, turut bergema adalah laungan hidup rakyat ana duhaka dahaka dan daulat tuanku. Baik. Saya nak cerita se sebelum saya cerita yang itu lagi tuan-tuan eh. -tuan. Mereka berhimpun. okay cerita ni macam ni. Macam mana cerita perhimpunan ni berlaku? okay Cek gubat dah kencing sebab ada 2 3 peserta tu yang datang pada hari itu dia kata mereka diberitahu yang yang 2-3 peserta itulah yang lain saya tak tahu dia orang, dia orang nyatakan atau tidak dalam mana tak saya tengok sumber. Mereka diberitahu bahawa kerajaan akan bertukar. Menurut kenyataan Cek Gubat, sila turun ke ke istana negara kerana yang di Pertuan Agong sudah berkenan untuk berjumpa dengan wakil Perikatan Nasional pada esok hari iaitu hari inilah Selasa. Pada hari Selasa 23 hari bulan, kita semua turun untuk menyatakan sokongan. Rupa-rupanya tuan-tuan, apa yang berlaku sebenarnya <laughs> adalah penyerahan memorandum. Okey, kita nak bagi tahu eh, penyerahan memorandum ni bukan perkara yang luar biasa. Bukan perkara yang hebat pun. Saya sendiri pernah menyerah memorandum pada tahun 2014 kepada istana di istana negara. Ha, kalau rajin Google cari dah nama saya di istana negara ada jumpa. Saya pernah hantar memorandum sebanyak dua kali ke istana negara Berkenaan dua isu yang berbeza. Okey, penyerahan itu bukan perkara yang pelik dan bukan perkara yang sukar pun. Sesiapa saja boleh menyerahkan memorandum kepada istana negara. Cuma penyerahan itu bukanlah terus kepada Yang di-Pertuan Agong. Okey, istana ni dia ada protokol dia dan dia akan menyambul, menyambut menyambut uh, apa orang kata uh, anda punya memorandum itu atau apa-apa surat berkenaan dengan kepada istana ada wakil istana. Dan biasanya istana tak akan menolak untuk menyambut mana-mana apa-apa saja surat memorandum sebagainya daripada rakyat. So nak datang serah, silakan. Boleh. Tak ada isu. Boleh dan biasanya mereka akan bagi protokol, pergi jumpa sekian-sekian-sekian, mereka bawa masuk ke dalam, dua tiga orang yang dibenarkan, duduk bincang-bincang minum kopi, uh, minum teh, ambil, terima kasih, ambil gambar, kemudian mereka berpisah. Now, serah ketidak kepada Yang di-Pertuan Agong, biasa serahlah terpulang kepada wakil istana tersebut. So, benda ini bukan satu benda yang pelik sebenarnya. Namun begitu, kita ulas apa yang Mahathir dan juga yang mereka katakan selamatkan tanah Melayu ini katakan baik. Dia kata, selamatkan tanah air. Dia kata, selamatkan tanah air kita. So, dia bagi beberapa dalil. Okay. Sekarang ini Mahathir kata, kadar kenaikan kos dan ekonomi negara yang merudum. Baik. Kita tengok kadar kenaikan kos dan ekonomi negara yang merudum. Kita kena pastikan dahulu saudara, kita nak bandingkan dengan bila? Kadar ekonomi itu kita nak bandingkan dengan bila? Kita nak bandingkan dengan zaman PKP ke? Kita nak bandingkan dengan zaman 33 bulan mereka memerintah ke? Atau bagaimana? Sebab kalau kita nak bandingkan 33 bulan mereka memerintah, jangan kita pernah lupa tentang peristiwa ini. Peristiwa apa tuan-tuan? saya tunjukkan. Kalau tuan-tuan ingat lagi, saya antara orang yang mempopularkan, mempopularkan kibar bendera putih. Agong titah cari setiap rumah kibarkan bendera putih. Ini ini terbitan baru tapi ini antara perkara dan usaha yang dilakukan oleh yang di-Pertuan Agong sewaktu 33 bulan Perikatan Nasional Memerintah. Cari setiap rumah yang mengibarkan bendera putih dan beri bantuan sewajarnya. Itulah titah yang dipertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riyatuddin Al-Mustafa Bila Shah kepada Isa-Isa Sulit Kanan Baginda Datuk Nazim ketika rakyat begitu terdesak sehingga terpaksa mengibarkan bendera putih di hadapan rumah sebagai tanda mereka amat memerlukan bantuan ketika COVID-19 melanda negara kita. So, saya nak tanya tuan-tuan dan perempuan, kalau kita comparekan kata ekonomi semakin teruk, semakin meruncing, kita nak compare pada zaman bila? Kita nak compare pada zaman pada zaman PN memerintah, kita kena kibar-kibar bendera putih. Sampai semua kena tutup. Dahlah kita kena tutup. Kita kena lagi darurat. Rumah kita kita tak boleh keluar pada rumah. Kena darurat lagi tu. Perniagaan tak boleh buka. Berapa ramai yang tidak boleh bekerja? Berapa banyak syarikat yang tutup? Tuan-tuan nak compare zaman sekarang ini Kita compare inflasi Sudah mula mereda sehingga saat ini 1.5% Ada yang komplain dia kata Eh sekarang ini kalau kita tengok mata wang merudum Kalau kita nak tengok mata wang merudum atau tidak Satu je solution dia Apa dia tuan-tuan? Kita kena naikkan OPR sebab US dah naikkan OPR menyebabkan, menyebab, naikkan dia punya interest rate, menyebabkan pelabur lebih minat membeli USD berbanding dengan RM. The only way kita solve, boleh solve this problem, kena naikkan OPR. Soalan saya, tuan-tuan sanggup ke untuk naikkan OPR demi kerana nak menyelamatkan mata wang kita? Which one? Dia tak boleh either, kerajaan tak boleh pump duit ke dalam mata wang itu akan burn the whole sebagaimana yang pernah dilakukan pada zaman Mahathir dahulu. Bagaimana mata wang kita pada masa itu diguna, digadaikan, diguna, dijual beli untuk tujuan ambil keuntungan. Baik, satu lagi yang Mahathir sebut. Saya nak komen tentang benda ni. Eh. Dan juga NGO itu pun sebut juga dia kata. Tapi eh, Mahathir sebutlah. Kadar bunuh diri kedekalan kalangan masyarakat Melayu yang membimbangkan. 17 orang orang Melayu bunuh diri. Ada yang bunuh mak, yang bunuh ibu bapa kerana hilang punca dan sangat tertekan. Dakwanya tanpa memukakan sebarang bukti. Saya boleh bagi tahu semua kes takat ini yang bunuh mak, bunuh bapa itu, saya tahu yang dari refer kes tu kes yang berlaku dekat Kerinci. Itu kes dadah. Mat mamat tu mamat mat pit. Lepas dia kena bail out, kalau dia refer pada kes tu lah. Dia kena bail out, dia minta duit kat mak bapak dia. Mak bapak dia tak nak bagi. Mak bapak dia tak nak bagi. Dia sudah high. Dia pergi rodok. Tonton saya nak cerita. Saya duduk dalam lokap 5 hari. Dalam lokap ni saya duduk dengan penagih-penagih dadah antara lainnya. Dan kita tahu dia penagih dadah sebab dia dalam... Daripada saat kita masuk sampai saat kita keluar. Kerja dia tidur je. Dia akan bangun sekali untuk makan. Dia sekali untuk makan je. Lepas tu dia akan tidur je kerja dia. Kita tahulah yang ni apa. Yang ni batu. Yang ni uh, heroin. Yang ni... Kita tahu. Kita... Kita borak lah dengan orang kan. So, diorang tidur je kerja dia. So, bila dia keluar lepas 3-4 hari dah kena tahan reman. Nak tak nak dia nak kena kembali kepada kehidupan dia sebagaimana sebelum inilah. Minta lah dan duit. Mak bapak, aku dah bela engkau. Kau tiba-tiba nak minta duit ambil barang tu. Apa hal? Mamat ni mengemuk. Mamat tu mengamuk Apa lagi? Rodok lah. Yang itu dia kata tekan hidup. Dia berbeza tuan-tuan. Saya nak cerita zaman Muhyiddin Yassin memerintah. Ini kisah benar. Lillah ta'ala saya cerita. Seorang pemandu teksi Cina. Pada masa itu dalam Facebook lama saya ada se seorang lelaki. Seorang lelaki lah. Dia mesej saya. Dia kata, Iswardi ada seorang pakcik ni. Dia tak dapat ride. Dia pemandu teksi daripada KLIA. So dia tak ada rider, dia tak ada dia tak ada pendapatan dah sebab tak ramai naik kapal terbang. Dia tak tahu punca pendapatan. Dia tak balik rumah sebab dia tak ada duit nak bagi kat keluarga dia. Boleh tak Iswardi bagi tahu dengan kerajaan boleh tak Bisa Audi beritahu dengan pemimpin, tolong mana yang boleh. Saya kata, saya tak boleh bantu sebab saya terlalu jauh. Tapi saya boleh kabarkan kepada kawan-kawan yang mana dekat area Sepang. Saya sudah bagi tahu kawan-kawan saya dekat area Sepang, bagi tahu dengan keadilan, tolong bantu Pak Cik ini nama sekian, dia Chinese guy lah, nama sekian dan sebagainya, tolong bantu sebab dia tak ada pendapatan langsung. Langsung tak ada pendapatan. Duit minyak pun dia kena pinjam kawan, dia dah malu dah pinjam kawan dah. Kawan dia pun kata kami tak mampu nak bagi duit dah. Kami pun tak ada pendapatan. Sebab ingat tak pada masa itu negara tutup tuan-tuan. Ada flight terlalu jarang. Selang beberapa hari saya tak, saya, tak sampai seminggu Pak Cik tu mesej saya balik. Sayang saya punya Facebook tu dah kena hack. Jadi saya tak boleh buka ada akaun Facebook lama saya. Kalau tak saya boleh cari mesej tu. Dalam akaun Facebook tu dia kata Iswardi minta maaf saya nak bagi tahu Pak Cik itu sudah bunuh diri gantung. Lepas tu dia hantar gambar kat saya. Dia hantar gambar pak cik tu sebab ada orang ambil gambar kan? Ambil gambar pak cik tu gantung diri dekat mana tuan-tuan? Dekat hentian yang dia berhenti tu. Dia gantung diri kat situ. Ini zaman bila? Zaman bila dia nak refer zaman sekarang ni, dia kata ada orang bunuh diri. Ini saya baru cerita yang kita tahu, yang saya tahu, tuan-tuan tahu berapa ramai yang tertekan, yang hampir nak bunuh diri, yang jadi gila, yang bunuh diri pada zaman 33 bulan, PN memerintah, tuan-tuan. Dia nak compare zaman tu dengan zaman sekarang. Dia boleh bawa bukti tak bahawa zaman sekarang ini lebih ramai orang bunuh diri berbanding 33 bulan tersebut. Tapi of course lah. Walau on dia buatkan terima je fakta ini bulan-bulan ramai bunuh diri, ramai bunuh diri. Saya teruskan tanpa mengemukakan sebarang bukti. Baik. Kemudian mereka mengantar memorandum. Eh. Dia kata mendakwa kerajaan Anwar Ibrahim telah gagal dan mengambil tindakan yang munasabah kepada kepimpinan negara. Ia juga mendakwa Raja Melayu telah dihina susulan catatan blok yang mendakwa pembangkang cuba merasuah yang dipertuan agung supaya tukar kerajaan. Soalan kita, siapa yang memulakan Cerita bahawa kerajaan ini akan bertukar. Saya tanya soalan kepada tuan-tuan. Tuan-tuan dapat tahu, dapat berita mengatakan kerajaan ini akan bertukar daripada mana? Adakah daripada kami, cyber-trupa kerajaan ataupun daripada cyber-trupa pembangkang? Jadi kalau datang daripada pembangkang seperti Papa Gomo, Papu Kari, even Raja Petra yang terbuang itu, kenapa tiba-tiba kerajaan Anwar yang dikatakan deraka? Agong dah bertitah tidak ada lagi tukar kerajaan. Siapa yang beria kata nak tukar kerajaan? Bila taktik mereka tidak berjaya dalam sidang ahbar uh, Tun Mahathir sem semalam, dia kata, kalau Anwar berani ada jantan, bubar parlimen. <laughs> dia ingat apa? <laughs> dia kata dia yang cukup jumlah. Tapi kenapa Anwar yang tukar parlimen? Kan? Kenapa Anwar pula yang tukar parlimen? Ah. Kemudian yang menarik tuan-tuan eh? Ni saya nak baca ni Encik Gubat kata Encik Gubat kata Isu ketidakharmonian kaum Dan ketidakstabilan politik Adalah hasil daripada Anwar Zahid dan DAP Oh dia masih juga DAP kat situ Tapi tuan-tuan Siapa yang bercakap Tentang kaum India tidak setia Saya nak tanya tuan-tuan ni -tuan, eh? Siapa yang bercakap Mengatakan kaum India tidak setia Ha. Saya baca ni Polis siasat lebih sejam Teruk jadi Tun Keluh Mahdi Polis mengambil tindakan bekas menteri Tun Mahathir Mahdi sejam di Yayasan Kepemimpinan Perdana Putrajaya. Jaya Ia bagi membantu siasatan berhubung kenyataannya Yang mendakwa masyarakat India Malaysia Tidak setia sepenuhnya kepada negara Kerana mereka masih terikat dengan negara asal mereka saya diberitahu bahawa ada 18 orang membuat laporan polis terhadap temubual saya di TV di India. 18 orang bukan buat surat, surat akuan bersumpah. Mereka cakap saja dengan polis. Maka saya disesat. Saya kena buat keterangan. Jadi tone ni lebih teruk. Tak boleh cakap pun. Jadi saya nak tahu sama ada saya boleh cakap atau tidak. Saya rasa dah, dah nyanyuk dah orang tua ni. Dia kata, Saya diberitahu ada 18 orang buat laporan polis. Jadi saya kena siasat. Jadi tone teruk ni sebab saya kena siasat. Dia kena siasat bukan sebab dia tone. You see macam mana dia nak belit tau oh, ayat tu. Dia kena siasat bukan sebab dia tone. Dia kena siasat sebab kenyataan dia mengatakan kaum India tidak setia. Cikgu Bat kata bahawa ketidakharmonian itu disebabkan oleh Anwar, Zahid dan juga DAP. Tetapi yang mengatakan India tidak setia itu siapa? Orang yang berdiri di sebelah Cikgu Bat tu iaitu Tun Mahathir. Kenapa Cikgu Bat tak komen bab itu? Faham tuan-tuan eh? Faham tuan-tuan eh? Tuan-tuan faham. Tuan-tuan orang yang bijak. Saja je saya nak buat benda ni. Dia kata, jadi tun tak boleh cakap. Saya dalam, uh, tak boleh cakap lah benda ni. Dia kata. Okay. Kemudian, uh, dia kata kat sini, dia komen. Dalam negara ini, kita kata kita bebas. Kenyataan saya dalam temu temubuat itu cuma pandangan saya. Katanya. Now, adakah itu pandangan atau itu satu tuduhan? pandangan dan tuduhan dua benda yang berbeza tau pandangan berdasarkan kepada fakta berdasarkan kepada butiran bukti berdasarkan kepada analisa-analisa yang khusus tuduhan adalah tuduhan bertanpa bersandarkan kepada apa-apa dan dalam debate itu dia panggil haste generalization. Satu generalization, satu ke kata keumuman yang terlalu umum dan bertujuan untuk merendah-rendahkan satu kaum. Soalan saya, siapa yang menyebabkan ketidakharmonian dalam isu ini? So kalau kita tengok dekat sini dia kata bahawa ketidakharmonian disebabkan oleh Anwar, Zahid dan DAP. Padahal yang menyebabkan tidak harmoni itu ada berada dekat sebelah dia. Tonton saya nak tahu, saya nak tanya. Siapa yang terlalu memperjuangkan ekstremis Melayu dan Islam ini sehingga menidakkan dan menindas kaum orang lain? Siapa? Kalau bukan daripada parti mereka sendiri. Kita tak boleh menafikan perkara ini eh. Jangan kata orang bukan Islam. Yang Islam pun kena kafir, tuan-tuan. Tetapi yang menariknya dalam mereka berhimpun, berhimpun tu dia, dia ingatkan berhimpun hantar SD boleh tukar kerajaan. Itu indong tu nama mai tu. Rupanya dia orang dah kena kencing. Itu sekadar hanya me hantar memorandum. Kebetulan pula pada masa itu Datuk Seri Anwar Ibrahim jumpa dengan Yang di-Pertuan Agong buat kali terakhir. Akhirnya Agong terima menghadap PM untuk mesyuarat pra kabinet terakhir. Yang di Pertuan Agong Sultan Abdullah Rayyatuddin Al-Mustafa Billah berkenan menerima mengadap Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mesyuarat pra kabinet di Istana Negara petang ini. Istana Negara menulis catatan di Instagram dan Facebook memaklumkan saya itu juga cukup istimewa buat kedua-dua pemimpin khususnya Al-Sultan Abdullah kerana ia adalah mesyuarat terakhir sebelum Sri Paduka Baginda menamatkan tempoh pemerintahan pada 30 hari bulan Januari ini. Sejak menaiki tahta, alright. sejak menaiki tahta yang Pertuan Agong, Baginda berkenan berangkat menghadiri mesyuarat pra-kabinet sebanyak 160 kali termasuk hari ini dengan empat Perdana Menteri. Turut hadir adalah KSN Tan Sri Muhammad Zuki Ali, Mesyuarat pra-kabinet yang pertama ialah 13 Februari 2019. Mesyuarat itu intermit uh, adalah apa aktiviti mingguan dan rutin utama untuk berbincang dan bertukar pandangan mengenai urusan, urusan negara. Tonton. Pengikut PN sudah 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 kelencun kena kencing. Katanya nak pergi ke istana negara ni, ha, nak pergi ke istana negara ni, kita nak tukar kerajaan ni. Kita nak tukar kerajaan, kita nak tukar kerajaan. Rupa-rupanya dia pergi hantar Dato' Seri Ibrahim Pergi jumpa send, sending off Yang di Peton Agong Untuk ganti kepada yang di Pertuan Agong Sultan Johor Yang apa seri pra kabinet yang tak akhir rupanya tuan-tuan Rupanya dia orang pergi ke sana untuk hantar memorandum Ingatkan hantar SD Kena kencing, lencon Kesian pakcik-makcik yang turun tuan-tuan Penuh harapan mengatakan bahawa ingatkan tukar kerajaan Rupa bukan tukar kerajaan, rupanya menghantar Perdana Menteri pergi berjumpa dengan Yang Pertuan Agong. Itu rupanya yang berlaku. Kesian mereka yang pergi tu. Kesian mereka lencun. <laughs> Disebabkan oleh itu tuan-tuan, menurut polis, ketua polis negara terima laporan tentang cek gubat. Saya tak habis mana. Ketua Polis Negara sah menerima laporan tentang Cek Gubat. Alright. Kuala Lumpur, uh, polis, Ketua Polis uh, Kuala Lumpur, Dato' Aliuddin Abdul Majid mengesahkan pihaknya menerima laporan Berkaitan dakwaan oleh Cikgu Bat bahawa tiga daripada wakil PN telah dipanggil menghadap yang di-Pertuan Agong pada hari ini. Beliau berkata kes itu akan disiasat dan dikendalikan oleh unit siasatan jenayah terkelas Bukit Aman. Alunia berkata demikian kepada bernama mengenai laporan polis yang dibuat oleh seorang individu di Balai Polis Travel semalam terhadap Cikgu Bat atau Badul Hisham. Kenyataan Cikgu Bat didakwa dibuat dalam sebuah video berdurasi 52 saat yang menerusi aplikasi TikTok bersama alias o official. Laporan itu suruh menafikan Dawan Cenggobat dan menyebabkan sebagai kenyataan tidak tepat serta meminta polis mengambil tindakan lanjut. Dia kata bahawa seolah-olah dalam laporan tersebut tiga orang ahli PN akan menghadap ini Pertuan Agong seolah-olah nak mengindikasikan kalau tuan-tuan tengok video tu, kita sudah menang, kita kena, kita tiga ahli Perikatan Nasional akan berjumpa dengan ini Pertuan Agong akan tukar kerajaan, lebih kurang macam itulah bunyi dia. Seolah-olah indikasinya demikian rupanya Upa, pergi hantar memorandum. Ha, ha, ha. Untuk maklumat tuan-tuan dan perempuan juga, saya es eh, hari Kamis ini, hari Kamis ini dipanggil oleh polis untuk memberi satu keterangan berkenaan dengan kenyata, uh, dengan wacana di sinar harian tempo hari berkenaan dengan langkah Dubai. So saya akan bagi uh, keterangan tersebut eh, keterangan tersebut di IPD Ceras pada hari Kamis ini insya-Allah. 25 hari bulan Tapi yang tu bukan tangkap Yang tu Memberi keterangan Disebabkan oleh video tersebut So kita Cerita je lah Kita datang je lah Cuma Saya boleh bagi hint macam mana yang saya kata Langkah Dubai itu Tidak benar berlaku Ia tidak berlaku Dan yang memulakan Saya boleh kata Adalah siapa tuan-tuan Siapa Papa Gomo. Okay Haa tapi yang paling utama yang bukan Papa Gomor yang mulakan langkah Dubai. Dia cerita tentang satu ke kerajaan. Tetapi yang paling utama sebenarnya yang sambung benda tu. Raja Petra. Okay. Raja Petra. Now. Saya take hari tu. Okay. Habislah cerita tu. Tempoh hari saya. Uh, semalam. Hari ni. Saya tengok satu press conference oleh Tun Mahdi. Semalam kan. Haa. Uh. Press Conference oleh Tun Mahathir Panjanglah Press Conference tersebut Saya dengar Saya dengar Saya dengar. Saya tertarik dengan apa yang Tun cakap dalam video Dalam Press Conference tersebut kan uh, Antara yang disebut Dalam Press Conference tersebut Adalah mengenai uh, Tangkapan Dia kata kerajaan ini kejam Polis ini kejam Dia kata uh, Saya rasa macam dia dah nyanyuk Dia dah lupa Dia kata ada yang ditangkap Sampai 3 tahun Tanpa dibicarakan Saya rasa Mungkin itu di bawah sosma kot Kemudian wartawan tu tanya, bagaimana dengan Ops Lalang? Muka dia terus berubah. Budak-budak <laughs> sunat laser dia tak tahu eh pasal Mahathir. Kami ni hidup zaman Tun Mahathir memerintah. Saya hidup daripada zaman walaupun saya kecil lagi masa Tun Mahathir jadi Perdana Menteri, tetapi saya sempat merasa daripada sekecil sampai saya besar. Bagaimana sampai saya dewasa, sampai saya menyertai reformasi, bagaimana? Uh, apa orang kata Tun memerintah sebagai perdana menteri pada ketika itu bagaimana kita berada dalam keadaan ketakutan kita berada dalam keadaan yang ialah kita sentiasa berada dalam keadaan berjaga-jaga kerana pada masa itu ada satu undang-undang yang dinamakan sebagai ISA uh, apa itu ISA Internal Security Act apa itu Internal Security Act satu undang-undang di mana kerajaan boleh menangkap seseorang tanpa bicara. Tanpa bicara selama 2 tahun dan hukuman itu boleh ditambah 2 tahun dan 2 tahun dan 2 tahun, tahun mengikut budi bicara. Bukan hakim. Budi bicara siapa tuan-tuan? Budi bicara menteri itu sendiri. So bila kita cerita menteri, siapa menterinya? Perdana Menteri lah dan juga Menteri KDN pada waktu itu. So sesiapa pada waktu itu. Saya ingat itu tuan, saya kena SA. Allah, ya. Sebelum saya se ha, ditangkap, ha, ditangkap dan antara yang ditangkap tuan-tuan, saya nak saya nak tunjukkan eh, kalau dia cerita tentang kekejaman 3 tahun ni sebenarnya. Ni saya nak tunjuk seorang ustaz daripada PAS, ustaz ni ustaz PAS. Tuan Guru Ustaz Sidik Nor antara yang ditangkap. Apa kata kita dengar sendiri pengalaman beliau sewaktu di bawah tahanan ISA. Budak-budak sunat laser, walaun, dengar video ini. Saya ingat tuan saya kena ASA. Sebelum saya masuk kem tandang ke Muntin, saya dikurung di lokap balai polis ke Muntin sebelum dia yeah. Tak pergi ke, balik, ke, ke, ke kem tanah ke Muntin OCS mai jumpa saya Ustaz dia kata Mak Ustaz nak jumpa Ustaz Dia pun buka lokap Bawa saya pergi pejabat Pejabat balai polis ke Muntin Mak saya tengok tuan saya teropong main kat saya tuan. Terus peluk saya, cium saya. Hang apa abang tadi? Saya kata saya baik mak. Saya tengok mak saya bawa satu bakul kecil. Bakul rotan, rotan, bakul rotan kecil. Bukan rotan tu kalau pergi kedai bawa bakul kecil kan. Dia bakul yang dia buat daripada buluh. Saya tengok dalam kuih tu ada kuih. Ha, mak nak main ni sikit dia kata mak bawa kuih yang hang suka saya ingat dah, orang kecil-kecil dulu, orang suka kuih ni. Tuan-tuan tahu kuih apa? Pulut lepah. Sini ada ke pulut lepah? apa tu, orang tak tahu pulut lepah. Pulut lepah ni, tuan, dia macam pulut udang. Tapi dalam dia bukan inti nyok pedas tu. Inti dia ikan. Ikan tu dia tumbuk ikan, dia campur serai lah apa semua, bos sumat dalam tu. Saya kalau pulut lepah tuan-tuan, Eh, kalau lapar, 10, 10 ketua semak saya makan habis. Oh, ha, saya cukup suka pulut lepa. Tapi bila saya membesar, tuan, saya pergi merantau, kata saya pergi kerja, pergi ke lumpur, pergi rantau, kedua duduk. Tempat ni tak ada pulut lepa. Saya pun lupa dah yang saya ni suka makan pulut lepa. Tapi mak tuan, dia tak lupa. Dia ingat makannya kita suka tu. Mak kita ingat. Tiba-tiba kita lupa kat dia. Patutkah? Mak tak nak lupa kita. Kita yang lupa mak kita. Lepas tu saya bebas. Sebelum saya bebas, saya ingat lagi. 30 hari bulan Januari. Mak saya mai jumpa saya. Dia kata sini aku baca surah Al-Harakah. Orang baca kat aku, orang kata hang nak bebas besok. 31 Januari. Tak tahu lama dia kata ISA ni tak tentu tak lah kalau hang bebas hang pakai lah baju yang mau bawa ni saya tengok ada jubah ada serban ada kain ada kupiah hang pakai baju baru ni mak tak mahu hang balik pangkuk dia kata pakai baju buruk tak apalah lah mak mak saya balik saya masuk kem saya buka-buka tuan-tuan tengok jubah yang mak saya bawa ni dia benang tu macam tak digunting cara sempurna. Mana yang tukang buat ni gopoh. Cepat-cepat dah siap. Bekas-bekas pensil tu ada lagi. Dekat jubah tu. Besok pagi tuan tuan. Saya pun pakailah baju yang mak saya bagi tu. Bila dapat panggilan telefon daripada pejabat kem tahanan. Saya pun pergi lah. Nama pegawai yang jaga pejabat tu nama Cik, Cik Sak. So, saya masih ingat. Terbayang rupa dia. Dia tunggu kat pintu. Dia nampak saya dari jauh lagi. Saya nampak yang mata dah meleleh. Bila pergi dekat dia, dia perlu dia minta maaf Ustaz. Saya ni bekerja saja, saya tak nak kuasa. Ustaz disambung lagi dua tahun dia kata. Bagi surat sambung tahanan. Ditanda tangani oleh Dr. Mahathir Muhammad. Masa tu Menteri Dalam Negeri dia. Saya tak apa lah, saya dah bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Saya pun tulislah surat. Mak, saya tak bebas lagi kata. Tak jadi bebas. Mak sabarlah kata. Bila saya bebas sepenuhnya tuan-tuan. Saya balik kampung. Balik kampung mak saya tak ada. Dia pergi jalan mana tak tahulah. Jiran saya ada. Nama dia Kak Malia. Kak Malia tu hidup bela. Tak ada. Sebelah rumah saya tu. Dia cerita kat saya. Dik dia kata. Hari tu mak hang ingat hang bebas. Pagi-pagi lagi si dik dia kata. Dia pergi kedai. Mak saya tuan-tuan. Kalau dia buat gulai. Dia tak pakai rempah serbuk ni dia gilin dia gilin dengan apa penggilin batu tu dia buat gulai ha, dia nak jamu saya makan saya tuan-tuan sekalian masa kecil-kecil dulu masa duduk kampung yang saya paling suka masa tu kalau gulai tu ikan sayurnya kacang bendi ha, yang tu saya cukup suka mak saya beli kacang bendi beli ikan apa semua buat gulai masak nasi lepas dia masak nasi dia pergi ke ke JT lah ke okay. JT tunggu saya balik dia tunggu dik, dia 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 tunggu hang sampai sampai zuhur hang tak balik dia balik semayang dia pergi lagi tunggu sampai asak Hang tak balik juga dia balik semayang dia pergi juga dia tunggu sampai maghrib maghrib tak balik dia semayang maghrib dia tunggu sampai bot last pukul 10 malam sehari dia kata, mak tak makan nasi dia nak makan dikhan, dia kata tu lah mak kita ibu Tayang kan anak. Macam mana kita boleh lupa bapak kita. Jadi tuan-tuan ibu. Satu kesalahan. Sebab itulah ulama suruh tuan-tuan. Bila dibaca imam. Waladolid. Kita baca doa. Rabbi Firli wali Ya Allah tuanku ampunlah dosa aku. Dan kedosa kedua ibu bapa aku. Mudah-mudahan. Amin tu. Diaminkan oleh malaikat. Allah ampun dosa ibu bapa kita dalam kubur. Ibu duduk dalam kubur tu sekarang ni. Kita tak doa untuk mereka. Paling kurang satu hari, sekali doa untuk ibu dan bapak kita. Yang ada dalam kubur tu. Supaya kita terlepas daripada disebut sebagai anak darah akal. Dosa kita banyak tu tuan. Dengan Allah, dengan makhluk, dengan isteri kita, dengan anak-anak kita. Ibu bapak kita. Jangan anggap kita tak ada dosa. Bila kita dapati malas nak buat ibadat Itu bermakna kita ada dosa lah tuan-tuan Iza lam taqwa ala qiyamin lain Wasliya min nahar Fa'lam annaka mukbulun Qadika balatka atri Bila kamu dapati kamu tak ada kekuatan Tak bangun malam Tak ada kekuatan berfasa sunat di siang hari Fa'lam annaka mukbulun ketahui oleh kamu sebenarnya kamu berdosa banyak dosa kamu terikat qad kabbalatka atiatuka yang ikat kamu tu dosa-dosa kamu Rongkaikan ikatan ini dengan bertaubat tuan, -tuan. mohon banyak-banyak kepada Allah mudah-mudahan makna kata ikatan dosa ini dirongkaikan oleh Allah subhanahu wa taala alah di ujung itu satu tazkirah yang baik bercerita tentang ibunya Ha, tentang ibu ustaz tu sendiri sebagainya tetapi kenangan yang kita nak cerita adalah berkenaan dengan tahanan ISA tu sendiri ustaz tu sendiri kata ustaz pah ni tuan-tuan dia ditahan 2 tahun masa tu menteri KDN siapa Tun Mahathir dia ditahan 2 tahun masa hari dia nak bebas dia tak tahu dia bebas Kemudian dia dapat lagi surat kata ditahan lagi 2 tahun. Mak dia menunggu Tuan-tuan Budak-budak zaman sekarang Yang baru join PAS Dia tak tahu cerita-cerita sebegini Saya nak cerita tuan Saya nak tanya tuan-tuan Haji Hadi pernah kena tahan ISA tak? Saya nak tanya Haji Hadi pernah tak tuan-tuan dengar cerita Dia kena tahan ISA? Kita pelik kan? Sekarang baru kita nampak Hadi dan Tun Mahathir tu bagaimana hubungan mereka Setahu saya Hadi tidak pernah kena tahan ISA tuan-tuan. Op selalang Mat Sabu masuk ke dalam. Lim Guan Eng, Lim Kit Siang, Anwar Ibrahim. Itu tak payah cerita lah. Pimpinan-pimpinan ni pernah kena tahan. Even Zahid Hamidi pun pernah kena tahan ISA sewaktu reformasi. Jangan tak tahu. Cuma lepas tu dia U-turn. Dia sokong UMNO balik. Zahid Hamidi pun pada masa itu antara yang pernah kena tahan ISA pada zaman Tun Mahathir. Itu baru pimpinan. Belum kita cerita yang bawah-bawah otak-otak yang kena tahan polis, kena pukul dan sebagainya, kena tahan, kena reman, kena lock up, intimidasi, kebebasan langsung tidak ada pada zaman Tun Mahathir memerintah. And yet, dia boleh sanggup bercerita tentang apa yang kata kebebasan. Tak boleh bercakap. And yet, bila sekarang ini dia bercakap, dia bercakap bukan untuk kebebasan. Dia bercakap untuk menghina sesuatu kaum. Itu yang dikatakan ketidakharmonian dia tujukan kepada Anwar, Cikgu Bak tujukan kepada Anwar, sedangkan yang bercakap itu Tun Mahathir. Dan yang menarik di dalam press conference itu juga, kalau saya dengar, antara lain dia menyebut tentang 3 bilion yang Anwar ada daripada SD Murad. Dia kata, ada 3 bilion, 3 bilion dia sebut. Baik, tentang 3 bilion tersebut, sebenarnya Anwar dah sebut. Di dalam, apa orang kata, di dalam... Dia juga terlibat. Di dalam parlimen. Dan saya surprise bahawa Tun tak tahu benda ni. Lawyer sebelah Tun ni, dia lawyer aman Palestin dalam masa sama, dia pernah satu forum dengan saya di Sina Harian. Dia mungkin tak tahulah, tak apalah, kita maafkan. Tapi takkan Tun tak tahu? Kita dengar. Dia sendiri mengikut Dato' apa nama Murad ni, dia juga terlibat. Ada banyak dia terlibat. Uh. 3 bilion. Mohorad ni kita tahu 2 hari lepas didatangi lagi oleh ejen-ejen kerajaan ugut dia lagi. Kita tahu nama pegawai. Ugut jangan sekali-kali kamu Datuk Murad membuat kenyataan penafian. Walaupun dia pernah mengunjungi Permatang Pauh waktu dirawat di Munich minta maaf kerana dia telah dipaksa. Keluarganya diugut. Ini yang dia terlibat for himself. 50 million. Datuk Abdullah Ahmad 5 million. Datuk Nasiruddin Jalil 10 million. Asia Pacific Center 38 million dan Douglas A. H. Pal American dapat 38 million. Institut Kajian Dasar 5 million. Aliran dan Chandra Musafa 5 million. ABIM 5 million. UK Based Islamic Foundation satu million total one to one million tapi dia sebut di sini apa nama master account dia uh. I believe ni kata murah lah I believe that the total funds in those in these twenty master accounts run into more than three billion ringgit Why, why is he not investigated? Pasal susah nak, lah, nak investigate Perdana Menteri lah. Sepatutnya he investigate lah. This is a statutory declaration. Bukan bisik-bisik kata. Ya uh, Anwar kata saya ni uh, ambil duit kerajaan bila-bila. But why, why doesn't he make a statutory declaration? that he has evidence that I have taken 3 billion, 4 billion, 4 billion, tak boleh, tulis Badan pencegah rasuah pada itu, pengurusi, sebelum saya FPRM, datang menemui saya di penjara Sungai Buloh. Dan saya bagi kerjasama sabar penuh, tapi saya tidak tahu apa berlaku pada siasatan itu. Rupa-rupanya siasatan dilakukan semua akaun di Malaysia, di Singapura, di United Kingdom. Dan 4 tahun kemudian Laporan disiapkan Ada arahan peringkat tertinggi untuk Membekukan Supaya jangan dilapor Siasatan itu Sudah ini pentadbiran apa Begini Saya hanya tahu setelah Ketua penyiasat BPR Bila Arau dengar eh? Terima kasih Bila ketua penyiasat BPR Berhenti Kemudian dia buat affidavit di mahkamah mengatakan dia mengetuai siasatan, dia pergi ke London dan UK eh, dan eh, Kuala Lumpur dan Singapura siasat dan mendapati tidak ada asas sama sekali terhadap bukti yang kita Sudah bila laporan itu menyebelah kita dipadamkan. Seperti mana kes malam saya saya menang dalam isu 60 juta tidak dilaporkan dalam media politik apa begini sebab itu bila saya tanya 3 bilion tak ada yang bangun sebab mereka tahu mereka tidak berani memfitnah cara terang-terang begini uh, pro saya minta izin terima kasih oleh kerana sebelah sana tak berani bangun, bangun maka saya bangun ya pasal itu cabaran terbuka saya juga berpendapat kita harus tunggu cabaran yang sama daripada Pekan dan pagoh sebelah sini untuk kita dedahkan pula. Berani tak dia buat cabaran terbuka begitu. Nah. Boleh, tak ada nah. Baik. Apakah yang berhormat Permatang Pauh maksudkan bahawa siasatan DPR itu adalah yang diketuai oleh pengarah siasatannya Abdul Razak bin Idris, Kat pengenalan 4906, dia Gombak Kuala Lumpur yang menyebut perenggan pertama, saya pengarah Badan Pencegah Rasuah Malaysia. Apakah ini dimaksudkan? Yang kedua, saya bekerja di BPR mulai 1974 sehingga besar 2004. Yang ketiga, sebagai pengarah siasatan BPR Malaysia 99 saya telah mengarahkan siasatan dijalankan di bawah Akta Pencegahan Rasuah 97 ke atas akuan bersumpah Datuk Abdul Murad bin Khalid yang diterbitkan dalam akhbar tempatan. Datuk Murad ni kita tahu 2-3 hari lepas didatangi lagi oleh ejen-ejen kerajaan, ugut dia lagi. Kita tahu nama pegawai. Ugut jangan sekali-kali kamu Datuk Murad membuat kenyataan penafian. Right. Sepenuhnya tentang boleh tengok kat Facebook saya lah. Tak dah habis dah tu. Tapi saya nak cerita. Yang Tun Mahathir sebut 3 bilion SD Datuk Murad semua itu dah pun dijawab di dalam parlimen, dah pun dinafikan oleh Datuk Murad sudah pun disiasat oleh badan pencegah rasuah sebelum ditukar jadi SPRM dah ada laporan tetapi disembunyikan oleh kerajaan pada waktu itu dah ada semua tetapi tun ulang balik cerita tu sebab apa dalam press conference tu rupanya rupa-rupanya tuan-tuan satu press conference bapa nak selamatkan anak dia kata ini satu ugutan sebelum ni dia kata ugutan pada anak-anak saya Tuan-tuan, bila siasatan jenayah memanglah ugutan. Kalau tak buat salah, jangan risau. Jangan takut. Lawan. Tapi yang bestnya, tiga anak dia, saya rasa tiga-tiga ni dah didedahkan. Tiga-tiga ha? ni dia ada sama ada dalam jenayah atau musibel. Tapi yang buat kenyataan, bapak dia. Ni macam saya gaduh dengan budak dulu lah. Budak tu, masa tu sekolah rendah kan. Budak tu, budak dia macam, yelah, dia, dia rasa dia gangster kampung lah. Ha. Dia ajak saya bertumbuk. <tuh> Bila ajak saya bertumbuk, bila saya dah tumbuk dia, dia kalah. Bila dia kalah, dia nangis, dia balik, dia panggil bapak dia. <laughs> dia ajak saya bertumbuk kan. Lepas tu kita, dia pergi pukul-pukul kita, kita belasah dia. Belasah belasah belasah, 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 belasah. Lepas tu dia kalah. Bila dia kalah, dia menangis. Dia menangis, tu, kata, kau siap? kau siap. kau, tunggu, aku padah dengan bapak <laughs> aku. Kita tanya padah ya Aku padah dengan bapak aku. Kau tunggu siap, siap kau. Bapak aku datang ke aku. Wah. Siap kau, bapak aku datang. Lepas tu kita dengar dia kata dia nak panggil bapa kita cabut lari ya? <laughs> Cerita sama tuan-tuan. <laughs> bapa tu dah 100, dekat nak 100 tahun. Tahu tak tuan-tuan? Tahun ni dia 99 tahun. Dah udah le. Anak pun dah 60 lebih dah. Cukup-cukup lah tu. <laughs> Tapi, ya. kenapa tuan-tuan? Why? Inilah dia saya nak beritahu. Apa yang kita buat We are actually Datuk Seri Anwar actually doing the right thing Ada seorang Seseorang ini saya borak dengan dia lah Dia kata Suwadi Ni sebab Anwar pergi tangkap Daim lah Pasaran saham kita turun Saya kata If this is the cause Untuk kita Nak pergi tangkap penyamun Menyebabkan pasaran saham kita turun I think It's an investment worth doing Baik kita tangkap sekarang daripada kita biarkan terus dia berleluasa dan merosakkan negara kita for a long term. Rakyat pada tahun lepas memekik melolong. NGO-NGO memekik melolong bertanya pada Anwar Ibrahim, di mana reformasi? Di mana reformasi? Januari kita tunjukkan anda apa itu reformasi. So soalan ni adakah tuan-tuan dan puan bersama dengan kita? Of course tuan-tuan dan puan bersamalah. Yang lain-lain tu atau mereka sekadar memekik melolong tapi rupanya mereka sendiri pun tak bersetuju dengan tangkapan-tangkapan ini. Alhamdulillah geng kita dah bersama dengan Iswadi. Okey, sekarang ni aku situasi aku aku, aku nak tinggal pindah, pindah rumah. So rumah besi lerak lagi jadi aku shoot dekat ruang tamu jelah. Jadi alhamdulillah geng, kita boleh tengok ah ha, baru-baru ni perhimpunan kan. Bukan main lagi. Alhamdulillah ni tiga orang ahli parlimen PN akan menghadap yang di-Pertuan Agong. Tahu-tahu lah bila mereka dah buat perhimpunan tu lah Anwar Ibrahim yang ada di dalam istana bertemu dengan yang di-Pertuan Agong. Jadi hak yang tiga orang ahli parlimen daripada Perikatan Nasional kata nak menghadap yang di-Pertuan Agong mana pi? Ha? Mana pi? Kalau setakat serah memorandum aku boleh serah aku orang orang-orang biasa, orang-orang yang tak ada kaitan apa-apa dengan kerajaan pun boleh serah. Boleh je ya? kita pergi seorang-seorang, kita pergi serah dekat pengawal istana, kalau pengawal istana akan bagi kepada yang yang di Pertuan agung. Untuk pengetahuan apa seperti mana yang diperkatakan oleh Iswadi tadi, ini adalah kata silap yang kali terakhir yang di agung, di bawah aa, Sultan Sultan Pahang yang last akan bertemu dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim sebelum yang di Pertua Agung di uh, yang baru menaik kepada takhta uh, takhta yang di Pertua Agung yang baru jadi ya uh, kan mereka cerita sekarang ni dalam masa tempoh mereka masih ada peluang lagi dengan Sultan Pahang yang di Pertua Agung sekarang ni itu yang mereka sedang usaha sungguh-sungguh kan -sungguh. uh, cuba apa, -apa tengok uh, usaha demi usaha demi usaha langkah dua langkah itu langkah di pelbagai langkah ni uh, masih gagal. Bukan main lagi. Tiba-tiba pula dah. Kita ingat. Kita ingat mungkin kenyataan daripada ahli parlimen Bukit Gantang tu hanya bermain-main. Kan? Kita tujuh lapan orang mustahil kot. Pam! Tiba-tiba sehari dua lepas ada yang menyokong Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebab apa mereka boleh sokong? Sebab mereka nampak jelas ketelusan dan juga Aa, di jalan yang benar kerajaan hari ini, di jalan yang betul untuk nak memulihkan balik ekonomi macam membina balik ekonomi, membina negara balik setelah dirosakkan oleh kepimpinan sebelum ni. Jadi disebabkan mereka puak-puak belak belah-belah pembangkang ni, mereka sakit hati, mereka, mereka meroyan, mereka serabut apa semua macam mana, macam mana, macam mana. So mereka terpaksa buat awara, mereka terpaksa mainkan satu sentimen, mereka terpaksa buat sesuatu untuk nak memburukkan kerajaan. Tapi ya, aku nak abang, -abang pergi ke Ampah kan. Sebab media-media sosial tu terutama uh, TikTok lah. TikTok ni keburukan dia, dia kalau benda tak elok, benda tak bagus, mudah je viral. Kan? Benda yang fitnah, benda yang tak pasti, benda yang diadakan mudah je viral. Dan orang mudah terpengaruh dengan TikTok. Dan dengan TikTok ni, sebab tu ada beberapa buah negara mengharamkan TikTok. Why? Kenapa mereka mengharamkan? sebab dia mudah terpengaruh hingga ke anak-anak muda dan untuk negara, untuk kerajaan memang akan terhuyung hayang kepercayaan rakyat kepada kerajaan ni akan menjadi ada yang sokong, ada yang tak sokong, ada yang wahuas jadi kalau kalau hampa perasakan beberapa pilihan raya di dalam dunia sekarang ni berlaku huru-hara dia berlaku seperti mana negara kita parlimen tergantung apabila parlimen tergantung pati-pati ni terpaksa bergabung dia, dia dia macam dia dah dia macam dia dah tak macam sebelum-sebelum ni dia tak macam 10 tahun lepas 20 tahun lepas 30 tahun lepas dia berbeza sekarang ni apa apa tengok Thailand ambil masa 6 bulan untuk nak melantik perdana menteri dia kita Malaysia ambil masa 3 ke 4 hari untuk nak melantik Perdana Menteri, bib, untuk nak tubuh kerajaan dan berlaku lagi di beberapa buah negara. Dekat dekat Israel sendiri pun berlaku. Ah ha, walaupun kita dok kecam kau-kau nya Israel, pun berlaku parti-parti ni depa terpaksa bergabung. Ah ha, sebab apa? Sebab media sosial. Disebabkan dia terpengaruh dengan media-media sosial. Sedangkan benda tu Benda tu tak benar, benda tu fitnah. Kawan-kawan sekarang ni cuba hangpa tengok. Tahu mana perikatan nasional, pentaksub, wala duk repost, duk posting, duk buat video kenyataan yang fitnah, fitnah, fitnah. Bila kita dah ambil tindakan dan dalam minta maaf lah, itulah bla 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 semua. Kan? Tapi masih duk menyampaikan lagi. Yang paling aku sedih dalah hang buat fitnah. Orang yang buat video tu pun dah minta maaf tapi video tu masih berjalan masih masuk ke grup-grup kampung-kampung dan masih terpedaya lagi dengan fitnah-fitnah tu. Tapi itulah plan mereka. Walaupun ah, tuan tuan yang buat video tu dia dah minta maaf tapi tetap berjalan untuk nak memburukkan kerajaan. Yang terbaru bukan main lagi. Mereka yang terbaru Oi, isu apa pencin. Kan? Oh lepas ni bekas-bekas kerajaan ke apa bekas-bekas apa nama penjawat-penjawat awam dah tak ada pencin Lepas tu penjawat awam sekarang ni takkan ada pencin Ya Allah, lebih hantar dengar sampai habis ke Hantar membaca sampai habis ke Kerajaan sekarang ni nak kurangkan Penjawat awam eh, Nak kurangkan penjawat awam yang Untuk akan datang Yang akan dapat pencin Sebab yang sekarang ni membebankan negara dah eh, Sampai ni Sampai 80, 90 bilion Malah yang tu untuk orang yang dah berpencin yang dalam masa 10 tahun lagi akan sampai 140 bilion untuk kerajaan membayar, membayar pencin sahaja jadi sebab itulah kerajaan buat satu buat satu penjawat awam buat satu agensi untuk nak melantik penjawat awam secara kontrak lebih ramai sekarang dah ada dah secara kontrak, aa, kontrak. Sebab bo, yang beberapa tahun lepas aku belajar dekat IKBN pun memang ada staff-staff eh, lecturer-lecturer yang secara kontrak dan ada yang secara permanent sama juga macam kita kerja syarikat-syarikat swasta pasma tetapi asbab kenyataan tu dah diputar belik dah diputar belik depa putar belik lagi depa salahkan kerajaan kau-kau dahlah dengan penyewa awam duk nak tarik bengkel dengan subsidi pun hampa duk nak nak tarik itu hampa nak tarik kan lepas tu apa kata daripada sistem padu hampa nak curi maklumat-maklumat rakyat-rakyat ni, Allahuakbar aku buat, aku apa jenis manusia ni, hampa ni apa masalah hampa, lain kali baca ambil tahu, dengar apa sebab kerajaan nak buat subsidi bersasar tu, apa sebab kerajaan lepas ni nak ramaikan ataupun nak banyakkan penjawat awam hak kontrak supaya untuk masa yang akan datang, kerajaan tak beban untuk nak membayar pensyen hampa kena ingat, sebab tu kalau kita nak pensyen terus yang diteruskan semua kenikmatan apa yang ada hari ini diteruskan kita perlu ada ekonomi yang kukuh kita perlu ada politik yang kukuh politik yang stabil untuk nak menjana pendapatan kerajaan apabila kerajaan duit banyak pendapatan banyak barulah kerajaan boleh bagi macam-macam kepada rakyat dan kerajaan dapat selesaikan ke hutang dalam masa 30 ke 40 tahun selepas kerajaan selesai bayar hutang insya Allah rakyat insya Allah akan senang akan dapat kenikmatan ataupun akan dapat intensif pelbagai daripada kerajaan tetapi asbab daripada hutang itu hutang ini bunga hutang interest hutang satu tahun 20 ke 30 bilion itu banyak bunga sahaja banyak bunga sahaja 20 ke 30 bilion belum bayar hutang tu lagi jadi sekarang ni komitmen kerajaan terlalu besar sebab itulah buat buat masa sekarang kerajaan terpaksa tapis subsidi. Subsidi ni hampa ni hak yang dok komplain ni. Hampa nak sangat ke? Kan? Hampa nak sangat ke kan? sampai dekat warga-warga asing. 3 juta lebih bib. Itu yang berdaftar yang tak berdaftar, yang mana lari daripada permit ataupun dok tak dok tak bayar ataupun lep, tamat tempoh tapi masih duduk di dalam Malaysia yang daripada Indo, daripada Thailand masuk ikut sungai apa semua berapa juta ada ada mereka tetap mereka makan gula subsidi mereka tetap mereka pakai minyak subsidi mereka tetap pakai berat-berat tempatan apa semua lagi jadi macam mana kerajaan nak kurangkan untuk nak bagi tak mau bagi subsidi ni bocor so kerajaan terpaksa tapis faham tak? jadi sekarang ni hampa jangan fikir hampa jangan ingat kerajaan ni mangka kerajaan pun dia reti berfikir dia tarik daripada segi ni dia bagi secara cash Faham tak? Dia tarik daripada segi barangan yang diberi subsidi. Contoh sebagai contoh. Okay, kalau ikut harga gula RM5 secara mudah. Harga gula RM5. Kerajaan bagi subsidi RM2.20. So harga kira okay, harga harga gula akan jadi RM2.80. So sekarang ni bila kerajaan tarik subsidi, gula akan jadi RM5 ke okay, RM2.20 tu kerajaan akan top up kepada kita melalui account bank kita. Kerajaan akan bagi duit melalui account bank. Itu kena faham. Sebagai contoh yang aku cakap ni. Sebab itulah kerajaan nak tahu berapa isi rumah hang. Yang pasal data ni padu tu, itu kerajaan nak tahu untuk nak menentukan berapakah subsidi yang hang layak dapat. Berapakah duit yang hang layak dapat untuk isteri hang, untuk keluarga hang, untuk anak-anak hang? Faham yang tu jangan jadi Mangka sangat. Faham tak? Jadi kan, eh, depa ni apa benda sentimen yang depa boleh main, apa benda masalah isu yang depa boleh main, depa tetap depa boleh main. Depa boleh putar balik, depa boleh menipu rakyat, depa boleh spin kepala otak. Sedangkan kerajaan, ahli-ahli kabinet kerajaan sebelum dia pernah keluarkan satu-satu cadangan ataupun keluarkan apa yang sedang diperbincangkan ataupun keluar satu-satu kenyataan mereka dah fikir di dalam kepala otak mereka Mereka dah bermesyuarat di dalam kabinet Mereka dah buat macam-macam dah Mereka dah berbincang, mereka dah semak Mereka dah kaji, mereka dah buat macam-macam Barulah dia keluarkan kenyataan Khairi Jamaluddin pun dia dah, dia dah jawab dah soal apa soal pencen ni memang dah dibincangkan waktu zaman Najib lagi. Soal ni sebab untuk masa yang akan datang kerajaan akan beban membayar hut dia macam membayar pencen-pencen ni. Jadi itulah yang tu aku akan buat lagi satu video soal pencen untuk yang masa akan datang sebab aku mungkin sibuk sikit lah sebab aku akan balik kampung lagi lepas tu aku akan shoot video tapi di ya, di dalam rumah ya, rumah sewa dekat kampung insyaallah kita jumpa untuk video yang akan datang aku akan berkongsi sebab aku dah aku nak berkongsi dengan hangpa ni sangat-sangat banyak aku dah simpan dah siapa yang aku akan berkongsi dengan hangpa hanya masa saja hangpa bukan tak tahu pindah rumah ni reti ha. jadi insyaallah kita jumpa untuk video yang akan datang boleh tolong subscribe like komen dan share hantar kat insyaallah jumpa lagi terima kasih banyak assalamualaikum